Red. Strawberry. Heart. Tomato. Red. Strawberry. Heart. Tomato. Heart. Strawberry. Tomato. Orange. Carrot. Giraffe. Orange. Orange. Carrot. Giraffe. Orange. Giraffe. Carrot. Yellow. Lemon. Sun. Chicken. Yellow. Sun. Chicken. Lemon. Green. Cucumber. Frog. Tree. Tree. Frog. Cucumber. Blue. Blueberry. Whale. Water. Whale. Blueberry. Water. Violet. Grape. Octopus. Eggplant. Grape. Octopus. Eggplant. Brown. Chocolate. Bear. Wood. Brown. Chocolate. Bear. Wood. Gray. Elephant. Cloud. Mouse. Gray. Elephant. Cloud. Mouse. Pink. Pig. Rose. Flamingo. Pig. Rose. Flamingo. Red. Strawberry. Heart. Tomato. Gray. Orange. Blue. Wonderful. Pink. Yellow. Red. Wonderful. Brown. Yellow. Green. Incredible. Green. Brown. Gray. Wonderful. Blue. Red. Green. Wonderful. Green. Orange. Pink. Incredible. Yellow. Green. Brown. Fantastic. Yellow. Violet. Pink. Great job. Yellow. Pink. Brown. Wonderful. Blue. Pink. Orange. Great job. Violet. Blue. Yellow. Wonderful. Brown.
Brown. Green. Pink. Violet. Brown. Blue. Brown. Pink. Orange. Blue. Pink. Orange. Brown.